unboxing pula mainland China. Stand, straight stand. Wish. Rezekinya lah. Minta straight stand dia bagi boom stand. Ya Allah, untungnya lah. Allah rezekinya lah. Apa han? Dia sebenarnya abang beli yang straight tu, dia tak ada kona-kona. Ilah Allah rezekinya lah. Satu tak tepi. Yang ni kalau dia bagi straight stand pun lah. Kalau dia bagi boom stand juga, ya Allah, boleh beli lagi lah lepas ni. Harga-harga ni, harga straight stand. Alhamdulillah. Boom stand juga. Allah Akbar. Dia ni tak kerti menaga ramak ni. Rezeki ya Allah. Aduh hai. Order benda lain, benda lain sampah. Benda ni mahal, yang ni mahal. Mahal RM230 juga lah. Kita nak jimat duit. Kita nak jimat duit, tak nak beli yang hak ni. Nak beli hak biasa je. Dia bagi yang ni. Alhamdulillah, rezekinya lah. Beli pulak. Tak apa. Dah ada jual mugoh, beli pulak. Alhamdulillah. Nampak tak? Dapat boom stand. Dua biji. Kita order straight stand. Dengan harga straight stand kita bayar, dia bagi boom stand. Alhamdulillah. Ha, kita apa, pasang macam ni biar dia nampak straight stand. Sebab kita nak apa, nak rate, nak apa, nak bagi rate dekat Shopee punya testimoni tu kan, ha, kepuasan pelanggan tu. Nanti dia tuntut apa-apa mampu aku. Kita bagi gambar apa? Straight stand. Okay, thank you.